Terlebih dahulu saya terkejut, okay, mendengar dan membaca kenyataan CPO Selangor. Saya tidak pasti sama ada kenyataannya ada orang salah kod, miscoded, ataupun saya belum tahu lagi kandungan apa yang telah dimaklumkan oleh CPO kepada akhbar. Saya hanya membaca akhbar pada hari ini. Saya berasa heran. Kalaulah sesuatu perkara berlaku, itu adalah hak bagi seseorang untuk membuat laporan polis atau tidak. Itu memang hak orang yang dikatakan merupakan mangsa nak atau tidak membuat laporan polis. Itu pertama. Dan lazimnya polis akan membuat siasatan rapi selepas sesuatu laporan polis itu dibuat. Adalah janggal sekali sesuatu rumusan dan kesimpulan dibuat, okay, tanpa laporan polis, okay, semata-mata mendengar pandangan atau orang yang ada di sana ataupun video klip yang dirakam. Kalaulah inilah cara, orang akan mempertikaikan profesionalisme. Kerana yang pertama, saya sebagai mangsa, bodyguard saya dengan beberapa orang pembantu saya yang pergi, yang duduk di belakang saya, belum lagi ditemuduga. Kalau prosedurnya saya laporkan polis, mereka akan temuduga. Sebab tu saya kata, tak ada satu siasatan dibuat apabila tiada laporan polis, betul? Tapi dalam soal ini, saya rasa heran kenapa ada satu rumusan yang dikatakan premature tanpa mencari atau mendapatkan keterangan daripada orang yang telah mengadu, ya. Maksud saya orang yang dikatakan telah diserang. Itu saya memang heran. Adakah polis lepas dibuat siasatan, okay, untuk sebarang perhimpunan, kita tengok rakaman. Ada rakam atau tidak? Tak ada rakam bermakna tak ada kes. Adakah bermaksud begitu? Dan saya memandang serius perkara ini. Saya rasa kesal dan saya minta, saya masih bagi benefit of the doubt, saya tidak tahu, seperti yang saya cakap, sama ada disalah ertikan atau misquoted.